Okay, Assalamualaikum. Ada nak iklan barang sikit lah. Yang ni untuk geng Serena C23 2.0 yang asalnya di Malaysia ni automatic dan boleh untuk conversion kit lah untuk ke manual. So yang ini memang gearbox Jepun lah ini. Ni set gearbox Jepun manual untuk SR20. So bearing ada dalam ni. Itu fork, clutch pump bawah. Mounting boleh pakai balik, mounting auto. Kemudian long shaft dia ni saya dah customkan long shaft. Ni long shaft dia. Yang ni flywheel satu set, tapi clutch plate ni elok, tukar spek baru lah. Kalau nak pakai balik pun boleh, nak buat repair balik pun boleh. Screw flywheel tak ada, tapi boleh pakai balik apa namanya auto punya. Boleh pakai lagi yang auto punya. So yang ini clutch pump bawah, ni bracket dia. Yang ni clutch pump atas dengan hose pergi ke sini bawah ni. So yang ni lever gear dan ini yang kabel dia lah. So kabel ni saya dah siap, saya dah upgrade dah untuk yang kat sini lah. So nanti you all tinggal bukakan je, masukkan je bolt 8mm dengan atas bawah ni lah. Ni untuk gear lah. So nanti yang ini akan duduk dekat sini dan sini. Okay, itu saja. Kalau berminat boleh WhatsApp saya letakkan nombor kat bawah nanti. Harga 2,300. Nego nipis-nipis je lah. Sebab ni bukan gearbox ni, bukan gearbox Sevilla ke apa ni memang Serena C23 2.0 manual. Yang ni memang gearbox dari Jepun ada masuk. So dekat kereta saya ada sebiji. Yang ni yang set spare saya. So saya nak pakai duit sikit, jadi saya legokan lah set gearbox ni. Okay, terima kasih.